Mahkamah Majistret Putrajaya hari ini membebaskan bekas pegawai khas kepada bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak yang direman sebelum ini bagi membantu siasatan kes penyelewangan One Malaysia Development Berhad atau 1MDB. Majistret Muhammad Bukhari Mak Roslan membenarkan lelaki bergelar Dato' itu dibebaskan dengan jaminan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM berjumlah RM20,000 di Mahkamah Majistret itu. Jurucakap SPRM berkata mahkamah turut mengarahkan lelaki itu menyerahkan pasportnya kepada SPRM dan melaporkan diri di pejabat SPRM di Putrajaya setiap bulan sehingga siasatan kes itu selesai. Lelaki itu sebelum ini direman selama 7 hari bermula Isnin lalu bagi membantu siasatan kes 1MDB. Dia adalah individu pertama yang direman bagi siasatan kes berkenaan.